Kemudian, kita masuk kepada topik yang, terakhir, topik yang ketiga, hukum perkahwinan ke atas individu. Hukum perkahwinan ke atas individu. Islam menggalak menggalakkan perkahwinan namun hukum dari sudut adalah bergantung kepada keadaan individu. Dari sudut kemampuan, seksual, kewangan dan juga keinginan dia untuk berkahwin. Asal hukumnya harus perkahwinan. Bahasa Bahasa ini adalah mu'amalat. Maka asalnya itu harus tetapi dia ada perubahan hukum itu berdasarkan kepada keadaan. Okay, kita tengok satu per satu. Okey, sunat berkahwin. Siapa orang yang sunat untuk berkahwin? Orang yang mempunyai keinginan untuk berkahwin. Memang dia memang teringin nak berkahwin. Dalam masa yang sama dia juga mempunyai perbelanjaan yang mencukupi untuk mas kahwin dia, nafkah diri dia dan juga pasangan dia. Berakumi, makanan, pakaian dan tempat tinggal. Nah, kan. Dan maksudnya dia ada dah ada kerja. Dia ada keinginan dan dia ada kerja. Dia ada gaji yang boleh sarah diri dia, sarah pasangan dia. Uh, yang serta dalam masa sama dia tidak takut dirinya akan terjerumus ke dalam penzinaan jika tidak mahu tidak bersalah. Maksudnya apa? Dia boleh jaga diri dia. Uh, dia boleh jaga diri dia. Dia mampu kawal diri dia. Dia orang yang nak berkahwin, cukup perbelanjaan dan dia itu boleh mengawal diri dia daripada uh, daripada terjumuh dalam lembah penzinaan, maka disunatkan bagi dia untuk berkahwin. Tapi e, kalau tak mampu, dia ada keinginan, cukup belanja. Dan tak nak buka wajib. Kalau tak nikah, dia akan buat maksiat. bagi dia wajib untuk berkahwin. E, begitu. Yang kedua, makruh berkahwin. Siapa ada itu orang yang mempunyai keinginan untuk berkahwin, dia mak nak berkahwin. Mau berkahwin, ada keinginan. Ada nafsu untuk berkahwin. Tetapi tidak memiliki perbelanjaan perkahwinan dan nafkah kepada isteri. Dia nak kahwin tapi tak ada kerja. Nak kahwin tak ada kerja tetap lah. Bukan maksudnya apa? Dia tidak ada kemampuan sangat. Uh, takat nak nak sarak diri dia boleh tapi nak sarak dia sendiri, tak isteri tak kan? cukup. tapi tu nak kahwin. Uh, kan? Tapi tidak ada kemampuan. Maka dia itu makruh bagi dia untuk berkahwin. Huh? ataupun orang yang memiliki perbelanjaan perkahwinan dan nafkah namun tidak menginginkan perkahwinan disebabkan sakit yang menimpa dirinya sehingga bimbang tidak dapat memberi kebaikan kepada pasangan sibuk menuntut ilmu fardu ain sibuk menguruskan ibu bapa yang sakit dan sebagainya dia dia ni dia ada perbelanjaan dia cukup duit nak nak, nak kahwin cukup nak bagi nafkah perpasangan cukup tapi dia ada halangan yang menyebabkan keinginan dia untuk berkahwin itu tersekat terhalang sama ada disebabkan sakit duit ada lebih sakit kan aku bagi dia berkahwin duit ada tapi ibu dia sakit bukan sebab ibu dia tempat satu jaga ibu dia, dia juga Sekarang jaga ibu dia memerlukan masa yang banyak maka makruh bagi dia untuk berkahwin ataupun duit ada tapi dia ada mengaji lagi ha ni kita nikah kita mengaji ni tak boleh boleh tapi makruh ha kan sebab dia ada prioriti dia ha? makruh bagi mereka ini berkahwin bukan kata makruh maksudnya apa tak haram nak kahwin. Lah. Ha? cuma kalau boleh elakkan dan yang hukum yang ketiga yang terakhir adalah harus berkahwin. Sebab orang yang tidak berkeinginan untuk berkahwin sedang dia seorang yang sihat, sempurna tubuh badan, tidak menuntut ilmu dan tidak menjaga kedua orang tuanya. Serta dalam masa sempat dia mempunyai pembelajaran perkahwinan dan apa. Dia ni, apa ni, tak tak berkeinginan untuk kahwin maksudnya. Dia nak kahwin memboleh, dia tak mahu kahwin memboleh. Dia begitu, dia 50-50, duduk -50, tengah-tengah. Hmm, ikutlah nak kawin pun tak apa tak kawin pun tak apa lebih kurang macam tu kan dan dia seorang yang sihat tidak ada apa-apa halangan duit cukup duit cukup tidak ada apa-apa halangan cuma dari sudut nak nikah ni dia tak berapa nak ada sangat boleh nak kawin pun boleh tak kawin pun boleh maka harus bagi dia untuk berkahwin tidak ada paksaan dia tidak ada begitu keinginan oh yang ada keinginan maka perkahwinan itu baik bagi dia Nah, orang yang tidak ada keinginan untuk berkahwin dengan dengan apa ni faktor-faktor tertentu maka itu mungkin menjadi makruh bagi diri dah. orang yang duduk tengah-tengah tak -tengah, boleh tak kahwin minta apa maka orang ni harus untuk dia berkahwin. Nah, jadi sekarang itu untuk topik apa ni untuk khusus yang pertama modul yang pertama daripada khusus ini insyaallah kita akan berjumpa lagi dalam modul yang kedua. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.